Assalamualaikum dan hai now bersama saya Arif Ismail dan mari kita lihat apakah berita menarik sepanjang tempoh 24 jam yang lepas dalam arena teknologi. Berita hari ini dimulakan dengan OnePlus 6T McLaren Edition yang kini telah dilancarkan secara rasmi di Malaysia. Telefon pintar ini hadir dengan skrin 6.41 inci dengan sokongan pengimbas jari pada skrin, chip Snapdragon 845, memori 10GB RAM dan storan dalaman 256GB. Telefon pintar ini hadir dengan skrin 6.41 inci, sokongan pengimbas jari pada skrin, chip Snapdragon 845, memori 10GB RAM, storan dalaman 256GB dan dijana dengan sistem operasi Android 9.0.4. Melalui penyenaraian pihak OnePlus, peranti ini boleh diperatempah di Lazada pada harga RM3,388, sekitar 21 Disember 2018 kelak. CIMB kini telah mengeluarkan kenyataan rasmi berkaitan dengan permasalahan sekuriti CIMB Clicks. Ini adalah rentetan berkenaan pengguna yang boleh log masuk ke perkhidmatan perbankan internet dengan menambah beberapa aksara pada penghujung kata laluan sedia ada. CIMB telah memperkenalkan sokongan sekuriti tambahan termasuk kebolehan untuk menyokong kata laluan sehingga 20 aksara selain menambah sokongan reCAPTCHA untuk mengelak bot pada sistem. Oleh itu, pengguna tidak perlu risau mengenai keselamatan wang simpanan mereka di bank berkenaan. Selain itu, Apple melaporkan bahawa mereka akan menawarkan kemaskini perisian untuk pengguna iPhone di China dalam mengatasi masalah paten. Hal ini disebabkan injaksi daripada Qualcomm yang menghalang penjualan sejumlah peranti iPhone di China disebabkan pelanggaran paten. Kemaskini peranti iPhone dijangka bakal ditawarkan seawal minggu hadapan. Valve telah mengumumkan bahawa mereka bakal menamatkan sokongan Steam untuk beberapa sistem operasi macOS termasuk macOS 10.7 Lion, macOS 10.8 Mountain Lion, macOS 10.9 Mavericks dan juga macOS 10.10 Yosemite. Hal ini disebabkan oleh Steam yang dikatakan bergantung kepada integrasi Google Chrome yang tidak berfungsi pada versi macOS lama. Steam dijangka akan berfungsi sepenuhnya pada macOS 10.11 sahaja bermula 1 Januari 2019 kelak. Netflix mengumumkan bahawa Huawei Mate 20 Pro, Mate 20 dan Mate 20X disahkan menyokong penstriman kandungan HDR10 di Netflix. Peranti yang dilengkapi dengan chip Kirin 980 dan Kirin 710 secara rasmi menyokong penstriman pada resolusi HD di Netflix. Buat masa ini, sokongan kandungan HDR pada peranti Android hanya hadir pada beberapa peranti keluaran Huawei, Honor, Razer, Samsung dan Sony. Akhir sekali, Facebook telah mengesahkan pepijat pada foto API mengakibatkan gambar pengguna diakses oleh pembangun aplikasi sejak September lalu. Gambar yang boleh diakses ialah yang dimuat naik tetapi tidak sempat dipaparkan ke susur masa. Facebook akan memberikan notifikasi kepada pengguna yang terjejas oleh pepijat ini dengan menunjukkan aplikasi yang mungkin telah mengakses gambar pengguna. Jadi sekian sahaja daripada saya Arif Ismail untuk rangkuman ringkas sepanjang tempoh 24 jam lepas. Kita jumpa lagi untuk video seterusnya.